Kenapa? Saya berada di hospital sebab anak saya kena admit. Anak yang sebab apa? Anak yang sulung. Anak yang sebab apa? Daripada tiga orang. Daripada tiga orang. Lepas tu, waktu kejadian tu, saya balik ke rumah sekejap. Okay, sebab saya dah jaga anak saya semalaman kan. Dan saya balik sekejap. Bila mak saya, adik saya datang, saya pun baliklah sekejap untuk mandi apa semua kan. Tu saya pergi balik ke hospital. Bila saya pergi balik ke hospital tu, saya nampak suami saya ada dekat dalam ward lah. Lepas tu bila saya nampak, saya pun tak apalah, saya letak beg saya semua. Saya pun terus nak turun balik lah. Sebab saya memang tak bertegur sapa dengan dia lah. Kami diorang memang tak bertegur sapa dah. Lepas tu bila saya on the way nak ke lift tu, nak turun tu, anak saya yang nombor dua tu, dia ikut saya. Dia ikut saya. Dia nangis-nangis, dia cakap dia nak ikut Umi. Lepas tu tak apalah, saya pun bawa dia turun. Lepas tu bawa dia turun, duk pujuk dia, duk beli, masuk dalam kedai beli ayam, semua lah. Lepas tu, suami saya, turun bawah juga. Masa kami dah dalam kedai buku tu, dia dia duk pujuk kakak lah, anak saya ni, kakak ni. Pujuk kakak. Lepas tu masa dia duk pujuk kakak tu, saya pun terus tinggalkan dia pun, nak pergi naik atas balik lah, nak pergi tengok anak saya tu, yang sulung tu. Masa saya on the way nak ke lift tu, nak naik atas tu, anak yang kakak tu, dia nangis, dia lari main dekat saya. Dia kata kakak nak ikut Umi, kakak tak mau ikut daddy. Lepas tu saya pun tak apalah, saya pegang tangan dia, saya pun pergi kat lift. Tekan lift, saya duk pujuk dia lah, kakak jangan nangis. Lepas tu, suami saya ikut kat belakang dengan anak saya nombor tiga. Masuk ke dalam lift. Lepas tu, kira kami empat orang sajalah yang ada dalam lift tu. Lepas tu dia cakap kat saya, boleh tolong bagi kakak faham tak? Dia ni balik hari raya. Lepas tu saya diam, saya tak cakap apa. Lepas tu terus dia tarik tangan saya, tu terus dia pukul saya. Tanpa sebab. Dia pukul-pukul saya, lepas tu masa tu kakak duk menangis. And then sampai lah lift terbuka, bawa dia tenang saya keluar. Lepas tu dia kata kat saya, kita jumpa dekat mahkamah syariah. Itulah yang saya ingat lah dia cakap. Apa ni, kejadian pukul ni sebenarnya pernah berlaku atau? Pukul ni tak pernah lagi, ni first time. Apa yang saya nak tanya akak dengan suami, duduk buat saya? Kena lama dah? Dah Kau nak buat apa? Kau nak buat apa? Kau nak buat apa? Kau nak buat apa?